Jumlah pemberian dos suntikan vaksin di negara ini terus catat perkembangan memberangsangkan. Sebanyak 20.014 juta dos vaksin COVID-19 diberikan menerusi PICK yang dimulakan sejak 24 Februari lepas sehingga semalam. Bilangan pesakit warga emas bagi kategori 4 dan 5 yang dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh HSB catat penurunan sebanyak 50%. JKJAV menyatakan keadaan itu didorong pengambilan vaksin yang mampu mengurangkan risiko pesakit COVID-19 daripada dijangkiti gejala teruk. Mana-mana pihak yang mempromosikan penjualan ubat ivermectin sebagai penawar COVID-19 boleh dikenakan tindakan tegas di bawah Akta Racun 1952. Presiden Persatuan Farmasi Malaysia PFM Amrahi Buang berkata kesalahan itu berdasarkan Akta Racun 1952. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan esyawani.com.